Sebagai bukti sokongan anda yang dihormati, jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share video ini. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah, Wira Kesihatan Malaysia. Dalam menghadapi situasi PKP seperti sekarang, sudah pasti kita rakyat Malaysia sentiasa ingin mengetahui situasi semasa keadaan di negara kita. Terdapat satu watak yang sentiasa ditunggu pengumumannya selain daripada Perdana Menteri. Beliau yang dimaksudkan tak lain dan tak bukan Ketua Pengarah Kesihatan di Kementerian Kesihatan Malaysia, Datuk Dr. Nur Hisham bin Abdullah. Dr. Nur Hisham menjadi pendukung Kementerian Kesihatan Malaysia yang tidak pernah mengenal erti penat dan lelah. Beliau bukan sahaja terlibat secara langsung menangani masalah ini tetapi juga bertanggungjawab dalam sidang media hampir setiap hari. Segala penerangan dan jawapan yang diberikan disusun dengan teratur dan berhemah, membuatkan semua lapisan memahaminya. Tanpa jasa dan pengobatan beliau, kita mungkin sukar untuk menangani situasi yang berlaku sekarang. Datuk Dr. Nur Hisham ini merupakan anak angkat Ustaz Nik Mahyudin dan juga menantunya. Arwah Ustaz Nik Mahyudin ini adalah bekas pengarah bahagian agama Kementerian Pendidikan. Isterinya ialah anak bungsu Ustaz Nik Mahyudin, Nik Wahidah. Dr. Nur Hisham asalnya dari keluarga miskin Cina dari flat San Peng, Jalan Lok Yu dan menjadi anak angkat Ustaz Nik Mahyudin masa dia berada di tingkatan 1. Mari kita kongsikan bersama-sama biodata dan sejarah Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah. Beliau dilahirkan di Sepang Selangor pada 21 April 1963. Mempunyai ijazah sarjana dalam pembedahan dan ijazah kedoktoran perubatan dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Mula menyertai perkhidmatan awam sebagai pegawai perubatan pada Ogos 1988. Menjadi pakar dalam pembedahan endokrin dan melakukan latihannya di pelbagai universiti di Adelaide dan Sydney, Australia. Pada tahun 1994, beliau merupakan pakar bedah umum dan seterusnya pada 2004, beliau adalah pegawai perubatan pakar bedah umum Hospital Putrajaya. Dr. Nur Hisham juga memegang jawatan sebagai Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan sejak 1 Februari 2008 dan merupakan Ketua Jabatan Pembedahan Payudara Endokrin dan Pembedahan AM Hospital Putrajaya serta pakar perunding bedah kanan Hospital Putrajaya pada tahun 2007. Pada 1 Mac 2013, beliau dilantik sebagai Ketua Pengarah Kesihatan dan menggantikan Datuk Dr. Sri Dr. Hassan Abdul Rahman. Beliau menyumbangkan banyak buah fikiran dan jurnal tempatan dan antarabangsa dan menulis banyak bab buku teks tentang pembedahan endokrin. Kepakarannya adalah dalam kanser endokrin payudara dan telah memberikan kepemimpinan dalam pelbagai pembelajaran serta program jangkauan kesihatan yang inovatif di seluruh Malaysia. Pada Ogos 2017, beliau dilantik sebagai Ahli Majlis Tertinggi Jawatankuasa Eksekutif Komuniti Pakar Bedah Antarabangsa untuk 5 tahun iaitu dari tahun 2017 hingga 2019 dan tahun 2019 hingga 2021. Beliau juga merupakan Presiden Majlis Perubatan Malaysia. Pada 2020, beliau dan Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Adham Baba bertanggungjawab dalam menangani wabak COVID-19 yang menular di Malaysia. Pencapaian dan anugerah, Kesatria Mangku Negara, Panglima Jasa Negara, Darjah Datuk Paduka Mahkota Perlis, Darjah Seri Paduka Mahkota Perlis, Darjah Yang Mulia Pangkuan Negeri Pulau Pinang, Darjah Seri Sultan Ahmad Shah Pahang. Anugerah lain, Perkhidmatan Cemerlang tahun 2000, Hospital Kuala Lumpur. Perkhidmatan Cemerlang tahun 2004, Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kelulusan, Medical Doctor, UKM. Mastery of Surgery, UKM. Royal Australasian College of Surgeon Fellowship Training in Breast Endocrine Surgery. Academy of Medicine Malaysia. Fellow Academy of Medicine Malaysia. Advanced Management Program Oxford Business School, UK. Okey guys, sampai sini saja dahulu video saya. Diharap video ini akan menjadi pemangkin kepada semangat anak-anak Malaysia. Dan jangan lupa untuk ikut arahan PKP Stay at Home. Semoga kita semua berada dalam keadaan yang sihat hendaknya. Jangan lupa subscribe channel ini ya, kerana subscribe itu percuma guys. Assalamualaikum dan terima kasih.